Dan awak, awak akan berkecat. Kuasa si rambut kerintin tu makin hilang. Ruby, saya minta maaf. Saya dah cakap awak takkan bertahan untuk sehari. Tak apa. Saya gembira tak ada benarkah saya berjumpa awak. Tidak! Terasa panas, terasa sejuk, terasa ku jenius dan terasa ku dungu. Reality yang seperti bagai khayalan aneh, tapi ku kembali, ku terasa ku keliru. Suatu perasaan, la da ta ta da, suatu perasaan. Suatu perasaan. Dan bukankah rasa cinta? Bukankah rasa cinta? Dan bukankah rasa cinta?